Mengikut kiraan, bukan saya cakap punya, sekiranya lampu mentol LED ini digunakan selama 3 jam sehari, ia mampu bertahan ataupun mempunyai jangka hayat selama 22.8 tahun. Betul ke ni? Hai, salam sejahtera semua. Saya Agi dari ATKC Hardware. Hari ini Agi akan berkongsi ilmu dengan anda tentang lampu mentol LED. Apa yang sepatutnya anda tahu tapi orang lain tak bagi tahu. Apa yang anda tak tahu tapi orang lain pun tak share bagi anda tahu. Jom kita mula. Sebagai contoh, Agi akan menggunakan lampu mentol LED 27 watt jenama Sunsea. Untuk mengetahui lebih lanjut tentang lampu ini, anda perlu mengenali tiga istilah utama. Pertama, correlated color temperature, CCT. Kedua, lumens. Dan ketiga, color rendering index, CRI. CCT merujuk kepada ukuran betapa kuningnya atau birunya cahaya yang dipancarkan oleh lampu mentol. Ukuran yang digunakan ialah unit Kelvin, K, dan lazimnya bernilai antara 2200K sehinggalah 6500K. Lumens pula merujuk kepada jumlah cahaya yang dipancarkan oleh lampu mentol, manakala watt merujuk kepada jumlah kuasa yang diperlukan oleh lampu mentol. Berbeza tau. Jadi, watt yang tinggi tidak bermaksud lumens yang tinggi. Manakala CRI pula adalah ukuran kebolehan sumber cahaya untuk menghasilkan warna pada objek-objek yang berlainan berbanding dengan sumber cahaya asli. Boleh tak? CRI diwakili dengan nilai 0 hingga 100. Pada kebiasaannya, sumber cahaya yang mempunyai CRI antara 80 hingga 90, memang cantik dah. Dan yang melebihi 90, memang macam real, cun sangat. Untuk memudahkan pemahaman anda, jom kita buat eksperimen. Ini adalah lampu mentol LED dengan CCT 3000K, lumens 4000 dan juga CRI 80. Tata. Manakala yang ini mempunyai CCT 5000K, lumens 4000 sama dan juga CRI 80 sama juga. Cuba kita lihat perbezaannya. Wah. Tahukah anda apa keistimewaan menggunakan lampu mentol LED? Pertama, cahaya yang cukup terang dan sihat. Lumens yang tinggi 4000 dengan sudut pancaran 270 darjah membolehkan pengagihan cahaya yang lebih sempurna. 3000K dan 5000K dengan CRI 80 menghasilkan warna yang cukup cantik dan tidak menyilau mata. Nombor 2, penjimatan wang dan tenaga. Mengikut kiraan, bukan saya cakap punya, sekiranya lampu mentol LED ini digunakan selama 3 jam sehari, ia mampu bertahan ataupun mempunyai jangka hayat selama 22.8 tahun. Betul ke ni? Kenalah cuba, baru boleh tahu kan? Nombor 3, kepelbagaian. Reka bentuk yang moden, efisien serta tapak universal E27 ini mudah digunakan dalam pelbagai aplikasi. Nombor 4, keselamatan dan ketahanan yang tinggi. Tiada ultraviolet, tiada infrared, tiada mercury dan mematuhi piawaian keselamatan antarabangsa. Sebagai pengedar yang sah, kami memberikan anda jaminan produk setahun atau penukaran unit baru dalam jangka masa 1 tahun berdasarkan terma dan syarat. Sekian sahaja perkongsian AG untuk hari ini. Semoga anda dah tahu dah selok-belok pasal lampu mentol LED ini. Sehingga kita berjumpa lagi, saya AG dari ATKC Hardware. Bye-bye.